Uh, pastinya ramai yang menantikan untuk segmen uh, bicara fundamental selepas kita bersama dengan cikgu Hassan Sim pada semalam bersama dengan Faiz Senin dan uh, hari ini uh, segmen Favourite oh. thank you Sabwan Okay dan uh, <laughs> sempat saya tulis sekejap baik uh, tanpa membuang masa hari ini uh, di atas kesibukan tapi alhamdulillah dapat juga uh, Cikgu Yun CTC bersama dengan kita Dalam uh, segmen Bicara Fundamental Untuk episod yang ke-61 Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Cikgu Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Ay, Jauh sangat tu <laughs> Okey, dah Okey, baik, baik. <coughs> Untuk tidak buangkan masa Kita akan terus kepada uh, segmen kita Kerana uh, kita bermula agak lewat sedikit Kita takut nanti ada soalan-soalan Ataupun perkara-perkara yang tak dapat cik, uh, cikgu nak jelaskan secara uh, terperinci je. ha? Okey, saya serahkan kecapan kepada pakar fundamental kita Cikgu Khairul Nizam ataupun Yun Siti C. Ah. Kenyang <laughs> ke apa? Allahu Akbar. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassallallahu alal wa wal wa wal nasir, wa la tu'sir. Rabbish lali sadri wa amri Walum Anta milis sani kauli amma ba'du Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam sejahtera kepada semua pendengar-pendengar setia Sini-sini FM di luar sana tidak kira apa jual belakang anda Tidak kira apa jual style anda Tidak kira apa jual lifestyle anda Tidak kira berjual, apa jual Apa jual Komposisi track yang anda guna pakai sepanjang masa Rasakan sahaja ia bermanfaat Marilah melihat bersama-sama kita panjang-panjangkan Alhamdulillah Rabbi Alamin Syukur Allah SWT Sekali lagi saya ada berikan ruang dan peluang Untuk bersama-sama ke udara Bersama-sama dengan anda semua Pendengar-pendengar setia CC.FM FM di luar sana Mereka-mereka yang tegar dalam gadget-gadget TV Sisi FM Yang ber memancarkan dalam apa juga bentuk uh, method yang sesuai untuk menerima pancaran ini secara langsung khususnya dalam penerimaan uh, frekuensi itu bahasa dalam segi FM tapi bukan frekuensi sebuah uh, paparan melalui uh, internet broadcaster uh, tvcc.fm dalam segmen bicara fundamental alhamdulillah Hmm, malam kegilaan wanita yang agak sejuk agak, agak dingin malam ni hujan <laughs> saya sendiri pun terkejar-kejar malam ni dengan pelbagai bentuk jadual minta maaf atas kelewatan saya uh, 7 November 2018 jam 10.47 malam sedikit kelewatan yang sepatutnya berlangsung pada jam 10.30 malam uh, kita akan melihat beberapa bentuk komposisi yang kesesuaian tentang situasi market-market yang berjalan pada uh, minggu ini khususnya. Hmm menarik untuk saya perkatakan bahawa sebelum kita rujuk kepada data berkala pada malam ini, kita uh, lihat apakah sebenarnya yang sedang berlaku di sebalik pasaran. Untuk pengetahuan bersama, um, untuk hari ini uh, selesai sudah di mana uh, apa ni pemilihan dalam senat-senat uh, uh, Dewan uh, Perwakilan Uh, Parlimen di Federal Reserve, eh, maaf Federal Reserve pula <laughs> <laughs> di Amerika syarikat, <laughs> uh, di mana okay. pada hari ini uh, uh, buat pertama kalinya ataupun buat kali yang ke berpuluh-puluh kalinya uh, selepas uh, tewasnya Demokrat uh, semasa Hillary Clinton, akhirnya perwakilan-perwakilan delegasi Demokrat berjaya memenuhi ruang-ruang Dewan Chancellor-Chancellor. Uh, Uh, parlimen di Amerika Syarikat di mana berjaya menguasai lebih daripada 2/3 kerusi melalui demokratik uh, representatif menewaskan parti republikan di bawah kelulanda Donald Trump hmm. ini yang menyaksikan bahawa sedikit drifting um, positif terhadap American uh, dollar pada petang ini ataupun hari ini yang berlangsung di antara jam uh, 10 pagi tadi uh, uh, bermula sehingga pada jam 2 petang atau 3 petang tadi baru berakhirnya dan ini menyaksikan bahawa Uh, kita dapat menyaksikan uh, geografi politik di Amerika Syarikat dan eh, pada kali ini ataupun pada tahun hadapan apabila uh, pilihan raya Amerika dijangka mendapat satu um, mungkin upset terhadap Donald Trump yang dijangka mampu untuk ditewaskan uh, pada kali ini hingga mungkin tak sampai dua penggal <laughs> uh, Okay kerana demokrat sudah mula uh, menguasai seat-seat uh, parlimen di Amerika Syarikat dan ini memerlukan hanya 23 daripada 40 kerusi dan berjaya menguasai hampir kepada 40 kerusi dan ini suatu petanda yang baik terhadap uh, parti Barack Obama sebenarnya dan ini satu petanda yang cukup tidak baik kepada siapa? kepada mm, mekanisme uh, Trump ekonomi uh, terutama dalam trade wars so jika ia positif dan terus positif ini bermakna uh, berkemungkinan besar m hmm, tahun hadapan eh bermula Januari Februari dan Mac kita akan menyaksikan perang saraf tentang kempen-kempen Donald Trump untuk mempertahankan kursinya sebagai presiden Amerika Syarikat. So jika ini berlaku, kita akan menyaksikan pada tahun hadapan uh, market yang penuh penuh ekstrim terhadap situasi uh, currency terutama American dollar. Hmm seperti mana kempen awal nampaknya kali ni. <laughs> dan <laughs> kita bukan lagi nak menyokong Amerika, tidak, betul tapi lah. itu situasi betul, sekarang betul, betul, betul. dan ini satu perkara yang menghujakan saya dan kita dapat menyaksikan uh, Indeks uh, bermula pada Nikkei lagi dah wow begitu begitu volatile dan very upset terhadap apa yang sedang berlaku. Okey, itu apa yang menarik tentang American dollar dan nanti kita akan lihat kita tempuh kembali kepada data berkala sebelum kita tengok situasi-situasi tersa yang sesuai. Uh, bermula pada hari Isnin yang lalu uh, pada 5 November kita lihat di sini ada uh, beberapa bentuk counter counter major pair yang kita lihat banyak sangat high impact. Kita ada uh, minggu ni kita ada pound sterling, kita ada Canadian dollars, American dollar, Australian dollar, New Zealand dollars. Uh, dan hanya ada itu saja iaitu ada satu pound sterling, counter pound, counter canada, counter usd dan juga counter uh, australian dollar dan nzd hanya lima bentuk counter utama yang didagangkan untuk sepanjang minggu ini. Dan ini merupakan minggu yang kedua selepas kita selesai high impact untuk nfp pada minggu yang lalu. Okey, servis uh, purchasing market index bagi pound sterling pada 5.5 hari Isnin, 5 November menyaksikan sedikit penyusutan ya. Yeah. Kita mulakan 53.4 Namun uh, sedikit menyusut kepada 52.2 Alright, so apa yang menarik tentang pound sterling eh, yang akan saya highlight sedikit pada malam ini Just hmm, a big day for the uh, pound sterling sebenarnya Iaitu hari Selasa semalam dan juga esok hari insyaAllah ha, Ada perkara di sebaliknya, ok? Alright Okey, um, Waimah di dalam keadaan yang sedikit tergelincir sebegini, namun hakikatnya uh, pound sterling for me ataupun bagi diri saya seperti mana saya ulasan saya pada pagi tadi uh, it's unstoppable uh, unstoppable bahasa orang putih pagi unstoppable bahasa Jawa kata I cannot be beaten alright bahasa Melayu kata un tidak stop berhenti pebel pebel tu apa eh? <laughs> tidak boleh berhenti pebel uh, tidak dapat dihentikan atau mungkin sebab terlalu tinggi demand atas kerana apa beberapa faktor nanti saya akan jelaskan seterusnya kita ada Canadian dollars pada 9.10 10 uh, malam yang lalu uh, ni tentang uh, Stephen Polos right hmm tentang Canadian dollar dan kita tahu Canadian dollars sekarang ini dalam keadaan yang sebenarnya dalam keadaan yang baik yeah? setelah mereka menaikkan rate dan secara tidak langsung dia memberi satu peluang kepada Canadian dollar untuk sedikit terkesima mendapat demand dan kita nampak kan, drifting lower UK uh, hari ini hmm dan menarik perhatian saya untuk hari ini tentang UK uh, nanti saya jelaskan Alright, seterusnya kita ada ISM Non Manufacturing PMI pada 11 malam menyaksikan wow boost up yang cukup tinggi 60.3 poli ekonomi leading indicator compare dengan 59. 59 ni pun dah cukup tinggi tuan-tuan. Ini dia boleh tunjuk lagi 60. Maknanya by end uh, di suku tahun keempat pada tahun ini menyaksikan uh, rotation terhadap ekonomi Amerika semakin baik. Yeah? Semakin positif. Namun kenapa dia drifting Ataupun kenapa dia Hari ni dia boleh drop dead Beautiful Jatuh Disebabkan apa? Disebabkan kekalahan The Republican Untuk menguasai Perwakilan-perwakilan uh, Kursi Parlimen <gifat> Kepada parti Demokrat Pada hari ini. Oh so very Upset untuk menganggap Mr. Donald Trump What can I say? Time to say bye bye maybe Who knows? Alright Seterusnya Hari selasa yang Lalu yang Ini semalam Kita ada 11.30 malam isna semalam pagi makan saya Royal Bank of Australia Red statement oh yang ini kita tidak menyaksikan apa-apa bentuk emm um, perubahan ini lebih kepada digesting situasi dan harus diingat the commodities price are very sensitive terhadap segala bentuk uh, impact American dollar ya yeah. very sensitive. so dia memberi mekanisme yang cukup baik tentang kenaikan profit melalui investor terhadap commodities so jika sekarang ini Amerika dilanda oleh geografi politik terutama dalam sektor uh, macam tadi parlimen seperti siang tadi iaitu kongres-kongres senat yang terpilih di mana demokrat berjaya menguasai lebih pada 2 per 3 kerusi cukup untuk menjadikan mereka berkuasa di parlimen ini menjadikan Mr. Donald Trump bersungut hmm. my god bersungut what happened to me what happened to our people what happened what happened, what happened? where's the American people yang dirasakan dia hero Amerika pada pagi tadi dia merasakan oh very My God, my god, oh my god, oh my god Aha. Berkemungkinan kempen awal akan berlaku pada awal tahun hadapan uh, Untuk beat uh, Donald Trump uh, Mungkin tak sampai penggal kedua, siapa tahu Jika betul Trump uh, kalah untuk PRU uh, Amerika pada tahun hadapan Yang dijangkakan siap mana di antara bulan 6 atau bulan 5 Atau mungkin bulan 10, tak silap saya Yang selewat lewatnya dalam bulan 10 Ini adalah satu uh, history, sejarah tercipta Di mana penggal <laughs> Presiden Amerika singkat. Hanya paling pendek Dapat 2 tahun aja. Lepas tu Well Say goodbye Argentina No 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 To Daniel Messi Sorry <laughs> <laughs> Say bye bye goodbye To John Bon Jovi Okay Dan seterusnya Kita ada Congressional election Wah oh, ni yang tadi Siang tadi ni tuan-tuan Saya mendapat hints Daripada Reuters Maksud saya Saya melanggan Reuters Economic And then saya melanggan uh, Bloomberg Economic News Secara live Uh, apabila saya terbaca hin hin headline ini saya melihat bahawa it's a very good uh, sign ya yeah, bahawa di color Amerika sedang mendapat um, suntikan ya yeah, kekuatan untuk kenaikan rate pada circle yang keempat nanti pada bulan Disember di color FOMC begitu eager untuk meneruskan uh, apa ni pelan-pelan monitori ekonomi Donald Trump yang terpaksa mengikut apa yang dia perlukan untuk memenangi the trade wars isu yang sedang berlaku ini dikala ini Kongres Republik kalah kepada Demokrat untuk Parlimen lebih dua per tiga pula tu dekat Malaysia kalau dah kalah macam tu besok pagi pindah parti oh sign parti baru <laughs> lari kuat-kuat tak cukup baton oh tak ada pandang belakang punya terus gitu Uh, itu yang berlaku di Amerika. So, apa jadi dengan stok pada hari ini? Very, very shock. My God, what happened to my Mr. Donald Trump? Where's the Donald Trump? No, no, no. Okay. So, ini petanda awal secara teori dalam geografi politik. Ini memberi hint bahawa for the next election nanti, insya Allah pada tahun hadapan macam saya katakan tadi, berkemungkinan besar perang saraf untuk the new president mungkin boleh berlaku dan dapat dicapai melalui the democrat setelah Hillary Clinton tewas kepada Donald Trump. Mungkin tak tahu siapa calonnya. Uh, Edward Sixers Tutui Mana tahu. Oh, oh, dia punya amin. nama lain macam. Amin amin. Tapi itulah dia punya slang lain macam sikit. <laughs> <laughs> tak, saya nak tanya itu Mak ha? Eh uh, maksa ni merungut juga ke? Dia hmm. <laughs> dia punya muncung dia Orang panjang. Yang paling hmm. super dia punya ego dia. Ah itulah dia. itulah dia. Uh, itulah dia. Itulah dia. Dia kata nanti uh, nantilah ada sesuatu tentang penuster penuster. Alright, itu tentang <laughs> congressional election. Okay. Dan satu perkara yang perlu cerita kat Amerika. Seterusnya kita ada um, employment change pada awal pagi tadi jam 5.45 pagi. New Zealand Dollars bagi quarterly ini bagi suku tahun yang keempat iaitu di penghujung tahun mendapat kenaikan ha, ini ada sedikit uh, sutikan positif terhadap New Zealand Dollars ha. jadi siapa yang trade NZD macam saya berjumpa dengan beberapa kumpulan pada sebelum ini Antara kumpulan komunitis yang berjumpa saya tu Mereka datang ke, ke tempat saya <laughs> Saya cakap saya ni bukan siapa-siapa pun Saya tak popular macam mungkin scam like a boss Macam kawan saya yang kat luar tu Wah hebat Mungkin macam uh, mungkin uh, macam brother Bob Brother Bob mungkin hebat Mungkin macam Wak Rizam yang dah memang besar kan Saya bukan orang macam tu Saya kata saya tak ada apa pun buat apa cari saya Okey, tapi satu yang uh, yang saya menarik perhatian saya bila uh, perkara-perkara sebegini dia membuka kepada um, jalan dan lorong apa bezanya jalan dan lorong kita jalan kita tahu jalan tu besar kan kan baik tapi hmm. apa itu lorong untuk pergi ke jalan yang besar tu dia perlukan lorong ya just scamlah ke boss ya ke besar itu semua itu adalah jalan lorongnya mana muka aku ni lah yang bukakan lorong ni uh, ibarat dia macam Seperti tu lah. uh, okay. jadi nampak ada connection. Saya tak bukan nak condemn siapa-siapa. Saya nak, nak bagi tahu bahawa uh, lorong ataupun laluan ini dia bukan hanya pada yang tertumpu yang besar atau yang jelas. Kadang-kadang yang hidden di belakang itulah salah satu jalan atau lorong hmm. yang membolehkan dia sampai. Komuniti ini minatnya adalah satu. Satu yang dia minatnya. Iaitu um, macam mana Uh, kita boleh konsisten dan bertahan lama dalam dunia trading uh, itu sahaja dan bagaimana memilih komuniti yang terbaik uh, so di sini apabila kita memperlihatkan antara data berkala ini ini memberi peluang kepada lorong-lorong untuk mencapai ke arah tersebut dalam dunia-dunia uh, analisis seterusnya kita ada unemployment rates uh, juga pada waktu yang sama masih data New Zealand Dollars dan juga Exactly lagi pada 10 pagi So saya bandelkan sekali ni Sebelum saya kupas tentang uh, Apa yang menarik perhatian saya pada esok hari Top esok hari pada saya is the big day Hari yang besar Harinya memang besar Cuma saya tak cukup besar uh, Hari tu memang besar kan Untuk esok kan Okay Inilah dia Positif, positif positif Dan mengikut kepada New Zealand Dollars Okay kita kecilkan skop masih lagi NZD. Siapa trade NZD? Okey, komuniti yang saya bagi tahu tadi, satu, saya kata you saya ajar dia satu je minggu lepas semalam eh kemarin saya ajar dia jika tuan-tuan dah jumpa lorong dah nampak jalan yang besar, baik macam mana nak memandu pilihan senang, apa tu ada telefon, ada sekarang pergi google play google play eh maksudnya Okay. google play play kan google play Based cari uh, satu app yang dipanggil sebagai currency strength dia pun cari ha, ni saya bocorkan ni cari cari cari, cari. dah nampak je Okey sekarang currency download okay. dia pun download tut bila dia download benda tu Dia keluar macam Bar chart bar chart? Uh, bar chart? okay. Dia ada bar chart Dia ada circle chart okay. Bila dia nampak bar chart Dekat situ ada enam uh, Major currency USD, AUD, GBP, CAD, CHF, JPY uh, cukuplah <laughs> enam <laughs> Okay So bila dah dah dulu tu saya kata tahu nak pilih lorong kan dah jumpa lorong lorongnya siapa lorongnya jumpa saya okey sekarang macam mana nak lengkapkan lorong tersebut nak pilih apa yang sesuai untuk hari ni kan macam mana nak trade ha, ni saya pecahkan dia. apa maksud yang saya katakan lorong dan jalan dan nampak currency strength tu dah apa yang paling kuat NZD apa yang paling lemah JPY jadi nak trade apa hari ni NZD dengan JPY lah cikgu ah betul lah senang kan Uh, tu itu namanya currency string Because of what? Kadang-kadang kita ni mampu hebat walaupun kita tak minat dengan sesuatu counter. Tetapi pilihan untuk hari tu apa? Betul lah Pak Suen? So, eh? Hari tu apa yang paling uh, disukai oleh traders? Apa currency yang paling aktif? So dia akan nampak. New Zealand dollar. So oh, trade sebarang currency New Zealand. New Zealand is strong. So NZD USD buy. NZD JPY pun buy contoh eh uh, apa, AUD NZ, GBP NZD sell kena beli NZD, ZD. dah nampak dah dari situ mereka mengamalkan dalam tempoh dua hari ni dia tunjuk result pada saya dan ya yes, benar dia membantu walaupun dia tak suka counter tu saya ni suka GBP saya tak boleh pay lain nanti saya jadi bengong kau memang bengong pun dia tak suka pun dia dapat profit eh ha pasal setidak-tidaknya the currency string application tu dia hmm. dapat membantu Be Hari ni apa currency yang paling kuat? Hmm. Oh, GBP. Apa yang paling tak kuat? Yang paling tak kuat USD. Apa lagi? Buy lah GU Buy lah GBP JPY. Amat ni buy pound sterling untuk hari itu. Tak nampak dah. Nampaklah. Itu membantu kekuatan. Ha, oh, okey. Okey, settlement. Ha, ah, alright. Seterusnya kita ada NZD lagi, apa oh, banyak NZD ni hari ni, besok ni semua NZD ni semua belum keluar kan? Okey untuk official rate untuk NZD secara tidak langsung yang akan terbit pada jam 4 pagi nanti, insyaallah awal pagi nanti kita boleh rujuk kat sini lah, kat bawah ni kita ada NZD, kita klik kat NZD ni, so dia keluarlah graf NZD. Ah ha, macam ni kan? Okey, ni nampak NZD ni kan? Sepanjang 2017 kan, yeah, bermula pada 2017. Februari 2017 sehingga ke hari ini tidak ada sebarang peningkatan rate. So New Zealand dollars lebih selesa, okey? Di Royal Bank of New Zealand lebih selesa dengan rate yang uh, tiada uh, perubahan. Ini bermakna monetary policy mereka pun tidak banyak berubah. So mereka lebih kekal sustain. untuk untuk sustain sepanjang tahun 2018. Itu cadangan kita dan kita nampak. Untuk ni 1.75 dia perlukan 2.0 ni atas ni 2.0. 2.0 ni hanya berjaya dicapai pada tahun 2016 uh, September. Itu last kemudian dia cut. Dia cut rate dia terus maintain sampai sekarang. Uh, ini yang kita nak tahu. Jika dia meningkat 2.0 bermakna NU kena buy, JPP NZD kena sell. Kemudian apa lagi NZD JPY kena buy. Apa sajalah CAD NZD pun kena buy sekali-kalinya buy. Okey, selesai. And then kita kembali semula kepada market kita. Kepada kalender kita tadi. Okey, kita lihat I'm press conference. This is mostly yang paling malas orang nak buat sebenarnya kan. I pun saya pun kadang-kadang malas saya kata. Sebab this is not my favorite counter. Ha, saya pun akui ini bukan counter kegemaran saya New Zealand dollars. Tapi dia satu daripada dua counter yang cukup uh, sensitive tak communities dalam selain daripada AUD jadi mereka yang trade NU Terutama yang popular eh? Macam JBP and ZD Yang tak kisah dengan spread besar Sampai 8, 10 Pips, 8 pips, 15 pips, 17 pips Apa barang, modal besar Padahal tak ada 25 pip Di frame, spread, takkan je ha, ah, Tu ada agak orang perangai macam tu lah Hanat bunyi Tak <laughs> ya? ah, Boleh je, eh? tak kisah kan Sebab yang mustahak adalah Buat ikhlas perikmat itu kecil, atas perikmat itu besar, itu pilihan masing-masing yang sanggup membayar segi perikmatan kepada yeah. broker tersebut. <coughs> yang mana yang suka buat affiliate, mestilah suka kan sebab perikmat besar, banyaklah komisen dia. Itu sampingan dia. Yang mustahak kita faham counter tersebut. Macam ni kita nak ambil? Kalau kita seorang dealers ataupun buyers ataupun sellers ataupun investors ataupun traders terhadap New Zealand Dollars, uh, press conference ni memang kena ikut. Uh, kena tahu apa yang nak di... RBNZ deliver terhadap masa depan New Zealand Dollars pada tahun hadapan pada 2019 terhadap segala bentuk monetary policy yang telah pun mereka bincangkan dan terbitkan terutama ni rate official cash rate sama ada dia kekal atau menyusut jika kita perlukan 1.75 ini bermakna untuk sepanjang tahun ini tidak ada sebarang peningkatan rates kekal 1.75 hmm. Okay, so bila kekal ni bermakna New Zealand tidak ada banyak sangat volatile activity, alright? So, It's very stagnant and flow to the market. Mostly dia sensitive terhadap commodities dan juga American dollars. Uh, so back focus USD pada NZD tu pandangan saya lah, uh, okay? Very easy to common sense ni, alright? And then uh, di awal pagi nanti, tuan-tuan masa untuk kita ni lah uh, tahajud solat hajat dan juga uh, bangun malam lah FOMC statement <laughs> Dari siapa pukul 3 pagi yang nak cerita FOMC pada awal hari Jumaat Jam 3 pagi lusa ni dan juga ni Juga mengenai Federal Fund Days Ini dua ni cukup penting untuk kita review Okey, masih kekalkan 2.25% uh, Ini yang saya kata Federal Reserve Open Market Committee Ataupun FOMC dan juga fund rates ataupun US interest rates ni 2.25% ini turun bawah sikit ah ha, ni ini yang sebenarnya kita nantikan bila bukan besok awal apa pun lusa seperti mana yang saya katakan ni yang dah naik ni saya menantikan untuk dia pergi kepada 2.50 lebih atas yang di antara Disember nanti insya-Allah di antara uh, pertengahan atau minggu ketiga bulan Disember mungkin 14 15 16 atau mungkin 20 macam tu tapi in between pertengahan itulah ya minggu ketiga untuk uh, Federal reserve uh, lengkapkan circle empat kali kenaikan rates mereka uh, bagi me menjadikan kan apa yang kita letakkan sebagai price in banyak kali saya ulang sistem price in terhadap dollars ini terus Uh, memberi kesan dan kita tahu apa kita nak buat selepas tu dolar akan boost up uh, gold akan sedikit tertekan sebelum mengalami kejatuhan nanti pada selepasnya itu dan seterusnya dan juga counter-counter lain dan sehinggalah sasaran utama yang kita letakkan pada tahun hadapan pada saya saya meletakkan dolar pada paras um, mungkin boleh mencecah 3.0 atau 2.75 atau 2.50 di sini untuk saya sasarkan kenaikan rate ini sasaran saya pada uh, bulan Disember nanti uh, ini sasaran saya pada bulan pada 2019 3.0 atau 2.5 iaitu sekitar jadinya ada lagi dua kali pusingan setiap 6 bulan so dollar is really going to be really strong itu uh, yang kita dah letakkan lah sebenarnya tapi akan membeli implikasi terhadap trade wars ha, uh, anda kena ingat kembali semula kepada kalender kita okay. Alright, seterusnya kita ada monetary policy untuk Royal Bank of Australia. Ha, ini juga perkara yang menarik tentang Aussie. So ini tak ada sebarang bentuk uh, unjuran ataupun forecasting lebih kepada digesting ya. Eh. Untuk kita lihat digesting ini. Alright. Dan seterusnya uh, kita ada GDP monthly monthly. Wow, ini satu uh, data yang really really uh, nak kata sensitif pun yeah terhadap pound sterling ya eh. ni. 0.1% memerlukan kenaikan GDP sebanyak 0.1 memadai jika GDP ini achieve 0.2% um, GBP boost up roket terbang dan sangat-sangat besar profitnya terutama mereka yang trade GBP JPY GBP US dollar boleh pergi pada 1 3.2 1.32 1.35 boleh pergi boleh jauh dan kebanyakan data-data ini data yang dikategorikan high impact yang cukup kuat seperti prelim GDP quarterly hanya agak tinggi bacaan ni 0.6 jika dia boleh achieve 0.7 0.8 mau memang point sterling oh sangat-sangat boleh sangat, uh, kata hebat lah ya? demand akan jadi semakin tinggi dan tak tak sesuai untuk dijual untuk sepanjang hari Jumaat nanti ok begitu juga dengan uh, production manufacturing production monthly-monthly uh, ini hanya memulakan jadi kedua-dua data ni masih lagi memerlukan forecast yang sama 0.1%. Kita hanya perlukan sedikit kenaikan 0.2, 0.3 dan seterusnya. Jika dia hanya uh, terbit dalam keadaan yang sama 0.1, 0.1 kekal, so Pound Sterling akan dalam keadaan yang stagnan seketika. Stagnan seketika, tetapi akan dibantu oleh geografi politik dan spekulasi. Terhadap apa? Terhadap Brexit. Ah, tu sebenarnya yang berlaku pada besok hari <laughs> Tapi besok bukan hari jumaat besok hari kamis. Yes. Uh, cepat <laughs> sangat nak jumaat. Okey. Okey seterusnya kita ada American dollar pada PPI 9.30 malam. Ah uh, ini bacaan yang saya letakkan sebagai uh, pertengahan ya. Eh? 0.2% ni pertengahan. Um untuk rekod sebagai PPI ni dia boleh mencecah sampai kepada 0.4 pun boleh, 0.3, 0.5 pun boleh. Tapi untuk bagi 0.5 tu agak jauh sebenarnya. Tapi tak mustahil sebab kebanyakan data Amerika semuanya solid. Macam tengok ISM 60 bacaannya besar. Jika kita tengok minggu lepas sekali pun contoh di NFP tinggi ni. NFP dia macam tak bacaan 250k. Tak mustahil dia positif untuk support yang lain-lain di peringkat awal bulan. Hmm, tengok unemployment rates dia pun Gaji dia pun stagnant Maknanya tepat tapi stagnant Tidak jatuh tidak naik dan ok jugalah ha, Masih ok, okay kategori rate setiap ada perubahan maknanya dia boleh maintain 3.7 kuat ni atau 3.6 lagi kuat ha, apa yang mengendap kat tepi pintu so, <laughs> ada yang sekodeng ok ni apa yang saya nak gambarkan secara keseluruhannya alright ok kita kembali semula kepada data hari ini. ok kembali kepada data kalender yang penuh ok baik kita dah pemenyaksikan daripada Isnin 5 November dan seterusnya hingga kepada 9 November insyaAllah dah selesai semua dah Alhamdulillah dah nampak kongresion election USD ni yang betul-betul menarik -betul perhatian saya hari ni wow saya cukup gembira bila democrat berjaya menguasai kursi senat Donald Trump muka dia hmm nampak muka dekat uh, Reuters tu memang very very upset dia kata dia tak sangka banyak kandidat republican tewas uh, siapa sangka kan Donald Trump eh Saya ingatkan dia pun hebat dia juga kan? Dia, dia kan? seorang ya. je lah Yang lain tu bye bye goodbye lah Okey, itu berita yang gembira. Baru dia tahu <laughs> <laughs> siapa yang hebat. Seterusnya apa yang menarik untuk semanjang hari ini? Okey, tuan-tuan. Uh, bila saya mengatakan the big days tomorrow is about counter mana? Tolong so fokus kepada counter pound sterling. Okey. Um, menarik tentang pound sterling esok hari Kamis adalah um, pembentangan proposal um, Brexit ya eh, um, untuk deal bersama Eurozone ataupun Euro United ataupun EU di mana um, Theresa May pada hari Jumaat yang lalu berjelas menjelaskan bahawa mereka dah berjaya mendapat kata sepakat ya eh. sepatutnya announcement ini diberitakan semalam hari Selasa semalam Hmm, that's why daripada di dari sini aku buy GBP JPY kuat-kuat. Tak ada kesian dia. Buy kuat-kuat GBP JPY GJ aku buy kuat-kuat. Ya. Yeah. Kejap naik, kejap turun terbangan terbang kan. Okey. Tapi ramai bertanyakan je, kenapa technical saya semua overbought? Kenapa saya mesti membeli? Saya tengok muka dia atas bawah, dia tengok muka saya sebelah mata. Hmm. Ini semua ajaran sesat ni cikgu kata apalah yang sesat engkau bukan aku aku ada kompas dia <laughs> dah tercengang lagi okay, kan masa saya begini in terms of technical tak salah yang kata tu bacaannya betul bila you sampai certain certain zone untuk overbought ataupun oversold you dah ready untuk membuat uh, counters eh, counters ni maksudnya bila overbought lawannya apa lawannya perlu dijual bila dia oversold lawannya apa? perlu dibeli fahaman tu betul um, konsep tu pun benar Namun kenapa bila saya memberi satu uh, analisis bahawa you need to buy the pound sterling ada yang tak bersetuju dia kata mana mungkin benda dah hujung saya kata beli kenapa beli sebab ini tentang situasi geografi politik. Kan saya kata geografi politik antara kuasa yang sukar untuk diramal dia terbentuk melalui spekulasi satu elemen daripada tiga elemen dalam makroekonomi kan spekulasi belakangnya fundamental, uh, tepinya apa teknikal. dah jelas kan. So ini semua izin Allah juga lah yang menentukan bahawa so ditakdirkan. Uh, kefahaman itu cuba saya deliver dengan cara yang paling mudah dan kita dapat menyaksikan GBP hari Isnin uh, bukan drifting eh, accelerate, accelerate, accelerate ni maknanya dia warrr, semua ningkat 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 dan akhirnya Um, sangat tinggi lah okay. Selesai satu perkara okay. Kembali semula kepada isu geografi politik Apa yang terbelakangnya Di belakangnya adalah Situasi UK Parliament dah sampai deadline Iaitu mereka perlukan Satu Penjelasan ringkas muktamad Whether Brexit on deal Ataupun tidak bersama dengan Pihak Euro United Ataupun EU Dan terus sambil menjelaskan Yes, we are on deal. Hari Jumaat dah bagi tahu. Headline dah keluar besar-besar. Tengok kekuatan spekulasi macam mana. Kalah technical Semua Samuel dah langgar. Pap kata macam tadilah Haslan. Uh, no good here. I know good good here. Pop, pop. good here. Plop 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 here good. No. Good good good. Apa tu? Orang tak tahu cakap Inggeris Tapi dia cakap macam tu ha. A good year blah But I good year plap plap water here No good No good No water here plap plap plap. Ha. Dia macam tu jadinya nanti Okay tapi Faham kita tahu Dia nak pasang pipe air Supaya air tu lancar ha. Tapi dia nak terjemah dalam bagaimana Tak hmm. boleh Macam ni lah juga buat. kan Dia kata tak boleh Dia tak boleh Buat jual dalam keadaan Sentimen tentang kekuatan currency yang didorong oleh kuasa politik. Ah uh, so bukan kita nak argue dalam perkara ini tetapi kita nak memperlihatkan bahawa you tidak boleh menidakkan sentimen atau spekulasi ini adalah elemen yang kuat dalam mematahkan trend. Betul tak? Betul. <coughs> ok seterusnya. Bila sampai pada hari yang sepatutnya ataupun uh, semalam eh dalam UK uh, parlimen uh, Terus Amir tak pula menjelaskan perkara tersebut Sebab bila diajukan oleh pihak senat-senat um, yang lain What is the deal? Is it okay or not? Uh, Terus Amir lebih memperjelaskan bahawa The dealing is okay Tapi tidak dijelaskan uh, kontennya apa So uh, jika hari Selasa semalam uh, Konten ataupun penerangan tentang Brexit deal is settled Uh, iris border juga settle uh, tidak mendapat uh, liputan menyuruh kerana May tidak memperjelaskan kontennya diberitakan bahawa esok adalah final day untuk May, memuktamadkan apa yang diletakkan sebagai the deal is on hmm so ponseling esok is a very big day macam mana jika May kata confirm yes the deal is settled Memang ada deal dengan EU dan bersetuju dengan konten mereka Sebarang technical overbought terhadap GBP yang telah pun terlalu tinggi Sukar untuk dipatahkan Dia akan semakin tinggi Bermakna pound sterling akan unstoppable ha, Macam bahasa Cih bahasa baik. Unstoppable Abah Eh kalah ni Nak cakap bahasa apa tu <laughs> Susah nak cakap Unstoppable huh, Berkali-kali kau mengeja lu <laughs> sa betul. Uh, Wahimah mungkin uh, GBP US dollar, atau mungkin GBP JPY, atau mungkin GBP NZD, atau mungkin GBP AUD, atau mungkin Euro GBP. Hmm. Sebab apa saya cakap banyak sangat counter GBP sebab saya suka counter pound sterling ni. Alright. Sebab counter pound sterling ni pada saya is a very unique counter jangan cakap pasal dolar eh. Kita faham dolar adalah uh, main currency di muka bumi. Mana-mana pun orang pakai dolar. okay. Tetapi pound sterling bila dia asking untuk independent, ini bermakna dia menampakkan satu dia punya kekuatan secara tidak langsung eh. Uh, tapi dia keluar daripada UK, maafkan saya bukan UK, dia keluar pada EU bukan bermakna mereka tidak akan bekerjasama dengan EU. Ini yang dipanggil sebagai the deal is on ada deal ada on ke tak on ada content ada ada kerjasama ada ada syarat ada bermakna UK tetap akan bekerjasama dengan Eurozone bukannya seorang-seorang ha, dia tetap tetap akan mengadakan dagangan kerjasama bersama Eurozone itu yang kita nak so bila ada yang itu ini bermakna UK masih dalam sokongan perdagangan yang terbesar kedua di dunia Huh? iaitu eurozone masih dalam proses dan masih, masih ada hubung kait so the economy is good okay? bukan mereka jalan seorang-seorang uh, itu yang kita nak dan itu yang Nisamir kena mengutamakan besok ia ada settle macam mana dia bagi hint pada hari Jumaat yang lalu semasa persidangan UK Parliament so ini bermakna untuk sepanjang hari ini ataupun minggu ini uh, GBP akan mendapat satu demand yang cukup baik Hmm. Macam tadi, kita tengok dekat string apa string uh, application, currency string <laughs> yeah. application Ketika yeah. kita tengok, oh, Pound Sterling ada naik tak? Kalau semakin tinggi, bermandi yang paling kuat So, kita ikutlah Maknanya pada hari tersebut, insyaAllah kekuatan currency uh, yang paling baik adalah Pound Sterling Walaupun tidak disokong oleh apa? Tidak disokong oleh data berkala pada hari tersebut Macam hari Kamis, tak ada data Pound Sterling Tengok, semua NZD hmm. No? Tak ada Tapi kenapa pun Sterling itulah Kelebihan pada mereka insyaAllah yang Sedikit rajin lah Sedikit mengaji untuk melihat ke belakang sedikit Benda yang tak nampak depan mata Tetapi apa yang tersirat di belakangnya Untuk dibawa dan dipandu bagi memilih lorong Apa yang kita nak Supaya kita sampai ke jalan utama syaratnya lorong itu mesti menghubungkan ke jalan utama dan jalan utama itu mesti mempunyai banyak prasarana barulah lorong itu lorong Betul. yang uh, lorong lorong hitam oh, bukanlah ke itu tu tu kena tanya wings ialah lorong itu lorong yang ada manfaat yep. uh, semua orang boleh lalu dapat faedah ada lampu jalan uh, terang kan kan baru betul kan kalau tak biru mata hitam tak jadi apa pelan-pelan nah, itu maksud saya begitu Okey, so selesai kita dapat uh, mengenal pasti apa fokus utama kita untuk uh, esok hari iaitu tolong fokus terhadap Brexit deal memang dia tak ada dalam kalender ini tetapi itu akan memberi satu impact volatile market yang cukup kuat paun sterling kalau stack GBP US dollar dia boleh pergi 132 135 daripada harga sekarang bayangkan is 400 pips 500 pips more boleh boost up walaupun dalam technical yang overbought satu GBP JPY pun sama boleh menjut sampai 150 daripada harga sekarang yang eh, bermula pada um, 142 dan sekarang dah 147 148 Dah satu dekat dekat 149 nak pergi kepada 150. Dah terlewat kau orang yang beli kau tapi setakat 100 pip, 200 pip insya-Allah boleh lagi. Peluang tu dah ada. Cuma disiplin ini akan mematahkan disiplin teknikal eh. Ha, nanti orang kata ah, apa punya ajaran sesat. Ah, aku tengok Abu Bot Abu Bot aku dia Abu Bot aku set dapat gak pop 20 pip 30 pip dapat betul itu setakat retracement untuk test line test line bakal line warm up, warm up. test line juga test eh? line tapi <laughs> oh, <wui. laughs> bila dia tekan dia satu macam kita tengok grand prix lah kan tet tet mula dulu dia test lap dia nak ambil masa terpantas terpantas eh oh belakang sikit ada lagi laju okey <laughs> belakang sikit belakang sikit bila dia hmm, start dekat pit stop dah masuk dekat ni ready to apa kata start dulu dekat race line Gentleman start your engine Masa tu kita nampak Berapa jauh dia punya lap Lagi tinggi Konsepnya sama Tinggal masa uh, Preparation Dan Sejauh mana kita mampu Dengan disiplin diri uh, Itu sebabnya Tak salah ajaran tu semua Nak belajar teknikal macam-macam pun boleh The best way is Selepas kita ada keperluan uh, Teknikal Kita mesti ada pemahaman Di sebelahnya Iaitu yang berlengkap melengkap lengkap melengkapi maksud saya dan ha, itu yang fundamental Dah ada spekulasi dan sentimen <tuh> di sebelahnya ha, itu yang terjadi yang sepatutnya kita fokus sedikit pada esok hari insyaAllah okey dan macam mana pula selepas itu jika um, ada keputusan data berkala seperti hari Jumat yang akan datang besok ni ha, kita ada ni kan GBP-GBP jam 5.30 yang saya bagi tahu tadi Sedangkan untuk Brexit tu kita uh, harapan kita adalah pada esok hari seperti mana yang dinyatakan oleh Terus Amir. Okey, bagaimana jika dengan data ini jika data ini negatif? Adakah dia akan mengganggu pound sterling? Masih boleh berkesan. Tetapi tidak uh, sekuat macam mana Brexit. Brexit memang kuat. Hmm, sangat kuat. Dan Uh, saya bukan kata yang besok ini adalah keputusan rasmi Tidak, deadline dia adalah pada bulan uh, March 2019 Iaitu bulan 3 Tetapi esok ini adalah Keputusan uh, deal yang disepakati Jika ini mereka letakkan sebagai uh, Yang uh, muktamad Automatically dia boleh jadi official result untuk Brexit nah, Jika dia adalah uh, sekadar Uh, keputusan muktamad untuk persempadanan border macam mana kerjasama seterusnya uh, pun masih lagi memberi potensi post untuk boost-up uh, pun boleh dia dia kena tengok jenis yang macam mana kalau dia kata totally settle uh, memang koyak lah, 1000 pip, 1200 pip dia boleh terbang tak ada kesiannya sebab UK bukan independent tanpa kerjasama dia independen daripada UK istilahnya dan masih ada rakan dagangan daripada Euro United itu yang kita nak tahu dan itu yang Teresa May kata the deal is on very simple is it melakukan pembacaan ikut kaunter yang anda gemari dan jika malas macam saya ni tengoklah currency string Index currency mana yang hari ni kuat? Polo! Hai Polo! Tekan! Apa GBP? Lawannya apa? CHF? Bantailah! CHF weak yang kuat GBP. Beli GBP. Mana pair CHF? Kau jual semua pair CHF. <laughs> Betul. Tu orang pun malas macam saya. Cakap tu serang. Saya ni kadang malas. Malam uh, maklumlah modal kecil. Ah, <laughs> modal besar aku tekan aja. Ah, uh, you chef. Bye. CHF jatuh. Sebab apa? CHF lemah. Ha uh, tu cara untuk setidak tidaknya kita usahalah untuk cari jalan yang walaupun ringkas tetapi dia membantu tiga sebanyak membantu tak untung 10 sen untung 10 ribu uh. biasa standard uh. Ah, standard biasa so banyak tu boleh tahan tu? lah Alhamdulillah ha. okay Terima kasih ha. Tapi belum beli, belum boleh beli lagi apa-apa lah <inaudible> <kit> Masih belum boleh beli apa-apa lagi Maklum aje lah kan lah Okey dan saya kembalikan kepada Pak Suri Tutoi eh. Seketika untuk sedikit ruang sebelum saya rumus hari ini untuk pilihan kaunter uh, Saya gantikan sedikit lima minit terakhir nanti untuk hingga 11.35 Dan tiga minit ini saya kita fresh refresh sedikit atau segar Dengan pilihan lagu boleh Pak Suri? Eh? Boleh Tak uh, ada masalah Kita layan pendusta cinta Alright Alamak <laughs> pendusta cinta eh okay. Oih, layan juga lagu tu. Baik, baik. Kita akan berehat seketika weh, boleh tahan YB kita ni. ok baik kita teruskan lagi. Ah, uh, kita tak punya banyak masa. Ya, kita okay. okay, okay, okay. Baik, baik. Baik. Terima kasih Pak Su. Kita terus kepada counter pilihan pada malam ini. Saya fokus kepada counter GBPJPY, counter yang saya assume untuk dibeli bermula pada minggu yang lalu semasa pada paras 1.425014290 ataupun 1.4300 dengan sasaran take profit kepada 1.5020 kita mensasarkan uh, di antara 400 hingga 500 dan sehingga kadar maksimum 700 pip uh, sebelum uh, berlaku sedikit tekanan terhadap isu Brexit uh, dan kita lihat sedikit di sini okey apa yang berada di pada uh, hadapan saya ini adalah uh, uh, gj ataupun gbp jpy alright untuk melihat situasi sekarang ini okey kita tarik dulu satu fibo untuk melihat harga yang tertinggi pada sebelum ini setelah Uh, pada paras uh, bacaan di D1 uh, maafkan saya di bahasa uh, paras bacaan apa ni apa benda siapa punya siapa punya mental ikanggu betul lah aku punya ni ha okay. right ini harga yang rendah sebelum ini pada paras bulan uh, ataupun monthly uh, yang dapat kita saksikan dalam bacaan time frame ok, dah cukup besar kan Ha, ini submit ke apa benda ni tak tahu lah ni siapa punya tulisan ni saya minta maaf ya saya pakai sekejap ni uh, kawasan ni ok um, jika dilihat pada sektor ataupun kekuatan ponsel uh, di saat ini dipacu oleh uh, situasi UK Brexit deal yang dijangka akan dimuktamadkan pada esok hari oleh Theresa May kita dapat melihatkan di taraf yang paling kecil Okey, untuk kategori uh, GBPJPY kita lihat bahawa sasaran harga ini adalah satu bentuk situasi di mana kita jelas melihat bahawa kekuatan uh, bullish engulfing yang terbentuk pada paras harga uh, confirmationnya pada 1.4370 uh, jelas kelihatan dan terus men driven hingga ke paras stage 1, stage ke-1 same ni fibo. Ini bermakna Uh, free free flow ni jatuh ataupun free acceleration yang semakin meningkat kita akan melihat bacaan stage yang kedua iaitu di sini eh setelah berjaya me memecahkan resisten pada pada 14807 pada bacaan 50.0 pada bacaan fibo standard kita mensasarkan disiplin fibo ini untuk mencecah kepada paras level seterusnya iaitu pada paras harga 61.8 yang jatuh pada harga ini 150 eh. anggaran ni anggarannya parameternya adalah 150 uh, 30 kita anggaran yang kita letakkan so kita kecilkan sedikit untuk melihat bacaan ya di sini ini bacaan yang kita sedang uh, kejar untuk besok sepanjang minggu ini sehingga kepada hari Jumaat untuk GBP JPY asal asal macam ni tak boleh tarik lah. saya tak, tak dapat nak tarik Ha, ah, ni bacaan kita. Yes, di atas sini. Ini ini yang kita kejar. Okey, nampak ni? Yang sedah marking ni. Ha, ah, ni dia. Okey. Oh, 15020. Kita kecilkan sedikit lagi supaya jelas bacaan ini. Supaya kawan-kawan di luar sana boleh nampak apa yang kita nakkan harga daripada sekarang. Ini bawa, -bawa kau nampak dia entry ni. Minggu lepas pujuk-pujuk dia. Sebab dia nak ambil harga. Eh, terlebih pula. Allahuakbar. Bismillahirrahmanirrahim 150.2. Okey, tepat bacanya. Inilah dia 15020 yang kita sasarkan untuk sepanjang. Dia berjaya memecahkan um, resistance pada 15, 148.22 tadi yang saya bagi tahu ni harga ni. Okey, ni tak tahu siapa yang punya analisa, saya pinjam, tapi ni apa yang saya nampak dan apa yang saya selitkan sebagai uh, geografi politik terhadap spekulasi Brexit yang mampu. Sepatutnya dia downtrend ni. Ya, eh? dia bukannya uptrend ni. Eh? tapi dia dah berjaya memecahkan uh, sempadan ni dan ini adalah zone yang free yang kosong. Okey, untuk kecilkan lagi kepada D1 kita boleh nampak. Ha, nampak zone ini kosong. Ha, uh, zone kosong ini adalah resisten yang perlu dia kejar 14945. Ni ada satu lagi dan yang paling tinggi setakat ini adalah 15020 bagi bacaan standard level untuk fibo. Dan kita kecilkan lagi pada frame H4 kita boleh nampak stage ini nampak dan uh, bermula pada harga yang ini. Dan ini dia punya dia punya support yang paling kuat setakat ini. Di paras 1.4630 yang saya marking ni, nampak eh. Dan terus meningkat. Ini namanya boleh dipanggil sebagai acceleration ataupun ascending yang sedang berlaku. Accelerate Yeah. Kita kecilkan lagi untuk mencari pilihan harga untuk entry buy sell buy sell buy sell anda terserah tak susah ambil satu fibo kalau kata nak tahu uh, berapa harga harga akan pergi selepas ni cari satu harga ha, ni yang yang paling rendah dicatat semalam huh? harga semalam uh, nampak tak? Dia tepat tak? Dia tepat ni nampak. Ni satu sekatan dia, ni satu lagi di para 14825. Kita dapat titik kesamaan GBP JPY mendapat support demand dan bertahan untuk accelerate mendaki. Susah ke trade tuan-tuan? Susah. Sangat susah, ayam golek belum tentu malam tadi <laughs> di siap operasi nasi Arab kambing separuh, <laughs> macam pun saya kata saya giling, dah syat korang punya minta ni <laughs> ok, sekian so itu daripada saya okay, uh, terima kasih kepada DJ Pak Su dan semua kru malam ini terima kasih memberikan saya satu broadcasting yang cukup hebat, sedikit kelewatan saya mohon maaf dan moga kita jumpa lagi di lain waktu aku la kauli haza wa astaghfirullahal Liwalakum li wa lakum wabillahi taufiq wal hidayah assalamualaikum waalaikumsalam baik terima, uh, terima kasih menarik hari ini uh, saya pun dapat belajar sikit um, tentang fundamental betapa pentingnya fundamental ni Uh, sebab yalah kalau tak ada fundamental macam mana maka, apa <tid> candle nak bergerak betul juga okey baik uh, kita gabungkanlah teknikal dengan juga fundamental insyaallah saya doakan semoga supaya yang mendengar pada malam ini dan mendengar kemudian kemudian hari ini semoga anda akan menjadi seorang uh, trader yang konsisten kurangkan uh, MC lebihkan profit insyaallah baiklah uh, harapkan cikgu segala ilmu baik uh, untuk esok kita ada Uh, bersama dengan uh, My Sifu DJ Nakal. Bersama dengan kumpulan Brotherhood. Kemudian lewat malamnya pula bersama dengan uh, BBB. Borak bersama dengan Belinto. Sekian dulu daripada CTC.FM. Siti anda bersama dengan kami. Kami teguh di sisi anda. Stay tuned.